Among the parenting issues is handling children, and today we are going to learn about autism. Arisma, a center for autism children, is founded by Puan Khadija, and today we're going to visit and know what the activity they are conducting there. Saya nampak orang tu orang anggap orang autism ni adalah orang pandai. Rasa pelik lah buat macam ni kan. Memang rasa pelik lah. Dan ni bila anggap ni that is a very macam complicated issue. Rasa macam perasan juga. Kita juga kan kenapa kan. Tapi because myself maybe tak tahu lah ambil call. So dia orang buat counter me all. Apa? Lupa dia tercik rambut. Dia cabut ni je. Cabut. Dia panas dia lembab tu dia. Ni this voice lah. Dia orang buat CSR kat sini lah yang duduk. Gardening kan. Ni seksi. Ni mana dengan Eka kan. Ni sebut itu. Dia orang ambil kopi. Nanti dia orang akan timbang. Ada yang dah siap je. Okay. Jadi kita orang tak lah. Ni kita jual. Nanti ambil. So nanti dia orang kopi, timbang, label semua ni, and ni kita ada seal lah. Seal kan. So kita ada jual lah dekat Cido kan. Nanti kalau we all dekat kawan yang tu jualkan sesama friends kan. So yang ni 200 gram RM17 itu. So bisa pun kita orang buat. Tasbih. Lawa? Tasbih ni kita jual 18 ke macam tu lah. Yang ni okey lah sikit. Kalau dulu macam oren dengan merah sama benda. Kek tak ada macam ni lah kek yang kita jual tu lah. This one is tiramisu. Kita buat benda macam ni lah yang kita jual. Ni RM4 kan. Kalau di order perlu jualkan kan boleh juga. So this is dapur. Nanti dia orang masak kat sini lah. Kita tengok ni dekat luar. This is our garden. Ni halalan Taiban tau buat kerja. Ada dengan so apa? Some tanaman kita jual anak pokok. So dia orang bertenaga. So benda-benda macam ni baguslah. So itu apa dah habis dah. Itu ada tomato, sawi semua kan. This one is actually timetable dia orang dekat luar sepatutnya. Okay, macam ni kan. Okay, Thursday Haziq. So sepatutnya this is what he does on Thursday. Daripada pagi sampai habis. Datang, okay, sampah-sampah, assembly, pergi jogging. Oh, ada gambar. So habis, okay, simpan. Oh, sorry. So meaning datang tengok ada 20 benda nak buat, tapi okay, lepas satu habis. So betul rehat. So lama benda makin sikit. So dia dah tahu nak kita chartkan. Ni so okay, nanti buat satu ni masak, makan, rehat. Ambil untuk solat. Itu ada zikir. Itu buatlah sama, okay. Petang kan, tu minum teh, kemas, balik dah. So ini baik, bila habis benda ni kosong lah. Benda ni sepatutnya kat luar, semua orang ada satu. Tapi dia orang main tak? Dia orang ambil ke? Dia orang buat sendiri. Ada yang buat, dia tak tahu, okay, hari ni Wednesday dia dah buat sendiri timetable tu. So dia dah tahu. Bila dia dah tahu tak perlulah. Tapi ada yang perlu. Tapi ada juga macam ni, obses, dia sibuk nak buat kawan lain punya. So bila macam tu cikgu dah kata macam orang yang lambat dia macam stres tau. So kita dah tahu dia. So kita orang suruh kat sini dulu. Kalau tidak, this is how we teach them lah. So pagi macam you pun kelas apa kan, timetable tapi dalam gambar. Dia punya cosmo true. Sama kita ni kek yang dia buat ni. Ni cookies buat macam raya. Ambil apa yang first tu kat nasi ya? Yang Cikgu. Yang mana tu hasil. So dia orang rehat kat sini lah. Ada yang tidur ke? Cik Fahmi sudah tidur. Hoi. So ni lah, meaning dia orang akan mandi kan. Tapi dia orang buat lah ni all this ni kan. Tapi yang ini cikgu tolong lah kan. Dia orang buat bidding lah. So ada tasbih, ada fab item,
Kita buat bag, kita buat apa? Rasanya buku kat sini lah. Mana pergi blender tu? Tak betul. Sekejap, Loman mana file Loman? Pakai. Okay. Pakai pun lah. Oh, dah kelas beza-beza. So, ni dia tak betul ni. Hai, Cik. Ni Muhammad. Ni Cikgu Akmal, Cikgu Lia. Ni budak-budak UIA sebab ibu orang ni kot. Tak muda-muda lah. Untuk Aiman. So, dia orang buat ni lah. Macam ni kita jual lah kan. Selalu kalau Kita tengok dia pun dah tahu pusat dia macam kita okey ni kan. Macam ni. kalau dia orang macam buat perangai ke, selalu macam mana kita panggil dia balik je? Contoh macam dia tak nak buat lah. Kena kalau contoh orang muda Ini terus dia keluar design sendiri dah buat sini. ignore ke, depends on Kau lah design sendiri. depends on juga lah. Dia uji sendiri. Kalau contoh dia Tak, dia nampak benda tu. tak kacau lah. Suruh kami dia kata kan, genggamkan dia kami nampak. Okay, macam ni sekarang ni. And kami bila itu kita beri steaming. Dia ambil steaming benda yang dia suka buat macam habit je lah. Kami boleh gigit baju ke, gigit baju pun steaming juga, gigit tangan orang. Ambil benda-benda tu kena steaming. So kalau macam ni apa tu ni, Ino kan? Saya ni apa Sal? Ngantuk. Bangun. Ngantuk. Cepat. Masa dia cakap MEE kan. MEE berapa steaming dia. Kenapa? Apa steaming tu? Maksudnya habit dia ke apa? Steaming tu macam rigid lah. Benda yang dia macam suka buat untuk dia puaskan kepuasan dia sendiri. MEE dia kata. Ada MEE, ada Famosa, benda dia pergi semua lista lah. Famosa. Design tu pergi mana kan? Design tu pergi mana? Buat apa? Dekat mana tu? Muhammad. Okey, pergi makam Muhammad. Okey, sekarang ni pergi makam Nabi Muhammad. Desember pergi mana? Desember pergi mana? Arab Saudi. Arab Saudi buat apa? Pergi umrah. Berapa hari? 8 hari. Desember 18 lagi. Desember aktif. Okey, berapa hari Desember aktif? Tu dia punya thinking skill dia tu bagus lah. Dia maksudnya dia tak respect otak dia sangat. Maksudnya dia dah ada memori, dia tahu dia Rasa pelik lah. Why macam ni kan? Memang rasa pelik lah. Dan ni bila found out and you know that it's a very very macam complicated issue. Rasa macam keras pun ada juga. Kita juga kan kenapa kan. Tapi because myself maybe tak tahulah, ambil course pun course orang lelaki. So kita jadi yang brutal lah kot. Macam okay lah, what can I do kan. Then you find out more about ni. Memang masa tu bergaduh rasa je lah. Macam dia tak terima kan. Kalau kata beranak macam ni, siapa nak anak yang KU kan. Tapi okay, you find out about it. Then my action was to find out more about it and what can I do about it. Macam aku pun agak malu lah, macam nak tak beritahu kepada abang macam ni. Macam dulu tu macam aku rasa segan lah. Dulu macam rate ada dulu macam lah, macam family yang ada autism ni kira 1/10 lah. So macam lah tiba kenapa aku ada kan. Kenapa aku ada, so macam lah, so, aku je yang rasa macam ni. So macam aku tak boleh nak terima lah. So macam sebab tu aku macam alah, aku ni macam menyusahkan hidup aku lah. Macam tu lah. Dululah. Tapi bila dah besar, dah faham, dah tahu ini kelebihan aku sebagai keluarga aku ada macam ni. Slow learner, Down syndrome, semua beza dengan autism ni semua learning disability. Tapi dengan autism dia ada behaviour problem. Behaviour problem tu lah kadang-kadang yang slow them down from what to do.
kadang dia okey-okey tiba-tiba dia macam stress. Sebab bila autism dia behavior. Tu yang kadang-kadang behavior tu kadang-kadang macam apa hal pun dia? Itulah autism. Itulah autism dia. Kadang-kadang dia okey, kadang dia okey kan. Sebab behavior problem tu lah yang menyebabkan autism tu. Ada some people slow learner je yang cuma dalam bam kan kat sekolah. Tapi dia boleh buat kerja suka kan. Tak. Nature dia tak ganas sangat lah. Masa dulu kecil aku selalu kena gaduh dengan dia. So dia macam suka gigit. dia dulu memang adalah setiap orang adalah dia punya perangai dia. Macam dulu si abang aku sebab dia jenis yang severe je lah, yang autism. So kira kalau macam tak ada orang jaga dia, macam tak ada orang bagi attention, adalah tu dia mengamuk, dia paling marah. So kalau dulu aku cuma kena selalu kena gigit dengan dia. Aku dulu kecil lagi dengan dia. Sekarang dah kira dah matang, dah boleh fight lah. Tapi dulu masih kecil aku pergi kelas rendah tu, kira kat sini biru-biru. Autism ni dia macam jenis yang dia memang boleh fokus satu benda 24 hours pun tak apa. Tak makan, tak minum. Sebab dia memang jenis yang fokus untuk satu benda. Macam ni, dulu I pernah hantar dia masa kecil dulu lah. Kita hantar dekat NASOM National Autism Society of Malaysia. NASOM. Betul I hantar dia dekat Kiwanis Taman Tun yang ada kelas untuk autism. Kiwanis tu sebenarnya untuk Down syndrome. Tapi okay, kita hantar and then after a while masa tu kita tak ada ilmu sangat lagi kan. We don't have the kekuatan nak buat benda macam ni. So kita hantar, lama fikir dapat ni sikit aja. Tapi dia campur slow learner, autism, Down syndrome tu kan. Dia campur kadang-kadang. Budak yang cepat, cikgu akan ajar yang tu je lah. Budak-budak yang autism ni datang lama, tak tahu apa, tidur cikgu tak tidur pun. So macam that's what we see. Infra ada, content tak ada. Cikgu tak reti nak ajar. That's one of the reason lah I buka, because I want a place yang anak I boleh belajar ikut apa yang I nak. Tapi bila macam ni, ada parents tahu kan, kita buat advertise ke FB semua. So that's why kita ada dah 20 lebih budak pun pernah datang ni. Kalau dia achieve punya, diorang boleh terbaik hidup dia semua lah. So punca saya kat sini sebenarnya sebabkan pakcik saya lah. Sebab diorang pun, even though diorang macam tu, saya akan ajar diorang untuk pergi kerja, untuk keluar bekerja, untuk earn money, untuk diorang punya self-benefit, independent and then sebenarnya saya kat sini pun bukannya macam saja je untuk diorang pun tak. Sebenarnya saya nak fikir one day what they will be, apa yang diorang akan buat. Saya buatkan pakcik macam saya dah arahkan pakcik dengan pakcik saya untuk pergi kerja. Why not kalau diorang pula one day diorang able untuk pergi kerja earn money. It's time for me to boost diorang punya makan, punya education, diorang punya ability. I cannot totally leave him tiba-tiba sebab my other sons insyaAllah dia akan pula ada family. Kita tak boleh dump kan. So at least ada tempat macam ni. So at least dia boleh duduk sini. Macam I cakap lah full day kan. Maybe hari raya boleh balik rumah. Saya nak ada support untuk Paralimpik sendiri. Sebab sekarang Paralimpik tak ada kan macam ni. Saya nak ada support untuk Paralimpik sendiri. Which is saya nak buka satu kelab ni untuk Paralimpik yang buka untuk swimmer saja. Kalau saya bidang swimmer, saya punya support support di swimmer. Tapi saya nak orang boleh buat semua. Larian dan apa semua ni. Maksudnya saya sekarang kan MSC kan still ini beginning untuk on that end. So tapi saya nak buka dia punya sport center sendiri yang untuk Paralimpik yang diorang boleh buat. Rezeki nak cari rumah banglo ke satu lama kan, kita cari tanah betul-betul. Dia orang boleh buat betul-betul. So dia orang duduk kat situ lah. Nanti jadi rumah dia kat situ lah. Jadi bila hari Minggu, hari Raya apa balik mak dia, whatever kan. So at least dia tahu dia boleh duduk sesama dia. So kita halau dia, we want them to be independent. Kan? In fact now ni kita ada day punya program. Later on kalau ada yang asrama tu kita buat asrama lah. So kalau you all esok nak volunteer ke, kalau pandai masak nak tolong masak ke, ataupun suka gardening ke, nak tolong apa-apa kan, projek-projek apa-apa yang boleh buat, boleh lah. Selalu bagi environment yang beza-beza. Orang macam lah jenis yang susah sikit nak adapt. So kalau boleh jaga, tapi lah kalau ikut experience dia lebih baik lah. Macam abang aku, sebab kadang-kadang tu benda ni lah dia, kita nak bagi dia yang apa, Dia terbaik pilih kan. lah. So macam ni kalau dia boleh, biar dia pilih lah. Kalau dah tak ada ni, aku akan jaga lah. Itu saya dah kolam. Dah ada orang kolam.
tak peristiwa saya dalam kolam. Macam saya sendiri, saya dalam kolam kan, even though saya berenang, saya dalam berenang pun saya tak beranilah nak pergi kolam dalam tu. Tapi memang saya takut nak masuk kolam dalam. Saya bila saya tengok Manan, Muhammad dengan Haikal masuk kolam dalam, kita macam challenge. Diorang pergi je, diorang tak fikir. Dia tak fikir, dia berenang je. And then saya pun belajar lah, saya pun buat dalam dalam tu. Okay, bila saya fikir, okay, I can swim, I can do this. So macam, it's a bit challenge juga. Tapi itu dah fikir biasa pun kan. Yang bila tu, mana boleh berenang kat dalam tu, saya tak boleh. So, I can think, saya fikir, diorang autism and diorang can do better than me. So, adakah saya juga autism? Macam tu saya rasa juga. Kat tu je saya rasa. Dia ni kata, oh you ni overprotective lah, macam overthinking tu kan. Yes, orang tak tahu. Psychiatrist yang open. Yes, orang tak open. Dulu orang tak keluarkan benda macam benda tu macam ngarut lah kan. Dulu masa awal tu orang tak tahu apa ni autism lah. So macam bila tengok macam perangai ni, dia orang macam pelik lah, macam ni sebab mesti mak bapak tak ajar betul-betul. So, yes, dalam zaman dulu. Kalau kat kampung lagi dia kata wah anak ni awal lah benda kan, macam dia rasuk lah, dia apa ada buat tawuran lah, sihir lah, macam-macam lah kan. So macam in fact I told my parents pun macam dia orang tak tahu kan, tapi alhamdulillah lah my parents like terima lah. Saya nampak orang tu orang anggap orang autism ni adalah orang pandai. IQ tinggi kan? Yes. Saya nampak bila saya kata saya kerja kat tempat autism, yang budak pandai tu tak. Itu beza, itu genius. Itu budak genius. Yang budak autism ni bila saya cakap dia orang, dia orang autism, kita tak boleh nak tetap dari barat dan keluar tak kita. Dari barat je, dia orang kan nak image dia orang kan kata macam autism ni pandai. Bagi dia orang buat benda ni, dia orang pandai sangat-sangat. Tak. Sebenarnya autism is like a normal. Physical semua normal. Apakah yang membuatkan mereka problem? Dia orang punya neuro. Dia orang sama juga macam kita. So macam kita jangan anggap dia orang ni tak macam tak ada value tau. Dia orang ni sebenarnya kalau boleh gila tu ada value, dia lagi power tau. Sekejap. Beritahu nama saya lagi. Nama? Iskandar, Umur? 17, 17. Rumah kat mana? Masri Pakman yang strong sir. Okay. Suka duduk sini. Okay, bye. Bye. Not all parents can accept autism child, and not every parent can handle this type of child. So prior to that handling, parents have to learn and have necessary knowledge about that. Arisma is one of a center that want to handle that kind of child seriously. They want to train and they want to enable the children to do their daily work independently. They train and they know the theory of learning of child, and they want to developing each of the skill of them. And if you want to support their product or to help Arisma, can go to their Facebook. We know that having an autism child is a test from God, and we hope that each parent could accept them well and can handle them and pass this test. And may Allah bless all of you guys in Jannah. Thank you for watching. I hope we could learn something from this video. Thanks.